mengenai program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Kerajaan akan memastikan proses vaksinasi dijalankan secara teratur, cepat dan menyeluruh kerana ia satu-satunya kaedah paling berkesan untuk negara segera keluar daripada kemelut pandemik COVID-19. Selaras usaha itu, semua penduduk dewasa disasar menerima dos lengkap vaksin menjelang Oktober ini. Sasaran lebih awal dibuat berbanding perancangan asal, iaitu 80% penduduk dewasa dijangka menerima dos lengkap menjelang suku pertama tahun hadapan. Jelas Perdana Menteri, setakat ini kerajaan telah mencapai kapasiti kadar suntikan sebanyak lebih 500,000 dos sehari. Sesungguhnya program vaksinasi adalah kunci utama kejayaan kita melawan COVID-19. Setakat ini kerajaan telah menempah 79.9 juta dos vaksin. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 25.2 juta dos telah diterima dan dijangkakan kita akan menerima jumlah keseluruhan 37.3 juta dos lagi bagi bulan Ogos. Tambahnya, sebanyak 21.9 juta dos lagi akan diterima suku keempat tahun ini dan baki selebihnya akan diterima suku pertama tahun hadapan. Melalui pelaksanaan PICK, lebih 16 juta dos telah berjaya dibekalkan meliputi 11 juta penerima dos pertama dan 5 juta penerima dua dos lengkap vaksin.